Tama to, tang tuwa sa mo pa kay mabalan sa mga memang. Iya na mano. Yan na pama de ilakay na. May ganginan na yan ang yamang. Apa mana kamu nak turun yang mana orang orang majin nama jin nalar di tamu tamu kumah balance kian utama tu wasa ni balance di tamu tu mekik malik baju baru meluk kima gaya meluk kima lulawa meluk kima lebar dah malam mewasa saya kau kawasan. Mak kamu nak hatau? Kamu balance tak balance tak dan nak kima nak tu malam mewasa kau mabalance kan di kumah tu tak pakai mabalance dan tu wasa di meluk kumah tu iya malam mewasa. Iya naya sama kun remati muda kuru, ba? Kamu nak? Oh, aja kan pubenya makun remati. May gangin ako eh, nanyamang inalaki. Amo, ito pa kung nabujungin na rito. Memang. Pwede man isambung itower. Anto di FM. To, hi. Di manan, naman, naman, naman. May wasa ko mabalansya ka. Di kumato. Masasaga wasa ko mabalansya ka. Tato wasa dito. Bakit mabalansya? Mabalansya ka. Ano kumato? Magamay wasa ko mabalansya ka. Ano kumato? Yan may lumalya gaga. Ito wasa susa ko kumalya gaga. Kamay ko mga chanti. May lo kamali berda. May kamali bincho. May lo kamali bajaji. Magamay wasa. Eh, kau sakit pula kau mak balance apa tujuh ini? Eh, apa kau bula? Masih rehati kau? Ya, macam kau pura malang. Eh, lo kau mak bolo, eh, lepas tu kau bolo kau. Hah? Kau ame mau bolo? Sama aku ha mati. Asyik ya, nu. Nih kau sakit. Kau pun sakit pula kau mak bolo sama dia. Mungkin sakit apa pulau pulau toki. Okey, baik. Ile saja, lo kak. Nih kau sih begini. Dua ki. Okey. Sebuah judul lagu. Kecil, eh, mati masih naik. Macam judul lagu kecina cina. Oke. Iya Indo logo, ini Ambo logo. Oke. Ini reke cerita, iya cerita ni ini macam cina kat mana popo naruto. Mana reke reke? Di. Popo naruto jam pusalo nak keca. Wata pokok tu kau mana reke nak tanya di mana kau? Ini tu mana reke? Mana kau masa mangi dengan lakiku? Kau macin aku dia tu mandren naik pawai. Macin nak kan ceritanya ya ini Ambo logo ya Indo logo. Ya. Ini ceritanya Indo logo memang repo. Ya Ambo logo nomor ne. Iya. Apa ceritanya Indo logo? Minloi pawai si Baronto yang pusalo si Bakeca. Koro. Ya ini rekalo siapa? Oke. Oke. Bukan loro minyur min, kro keloro. Iya, bukan keloro. Tak makan jam atau penas. Iya. Elom pipir yang dia buat kilo, dua kilo roro lagi kasih. Keren, makanya yang dia rewe matu. Jadi lawi-lawi. Kau dah mulai mana sekilo reka di dolo, kena ya. Kacina, cina. Oh, ampunya. Oh, Indona. Oh, ampunya. Indona. Lo aku sapa dengan apa pun naronto. Jolo. Yang pusalo na kece lo ni je bapanya macina lade ka li kuasa lo ni wasa saparna lo pusalo Longo, tiga nak suruh siapa anu? Mate, mate, mate. Apa lagu? Apa lagu? Bacina karung mandre, papa naruto jam pusalo nak keca. Ingin jamu naik. Aja waktu ni. Eh pokoknya dia parang lo sapa sapa parang. Mana kau nak rana? Makul aku tu nana, makul tu bang dia lolo lolo sapa lagi. Bukan sesapa lagi.
Macam ni di kampung ulang pas. Kampung agak macam ni, pasar agak macam ni. Jadi nak kata sale boleh? Dek nak kata sale panggung ni. Makukui wasengi. Dek nak kata sale panggung ni, mana kata sedap macam ni kampung. Kampung agak kata ceneri. Nah dek nak kata sale panggung. Mana kawasan sama-sama kada macam ni di kampung ulah bangi pasai. Sopa agak ya sang kampung agak ya sang. Kampung sopa itu. Lah. Sapa? Iyo sapai. Ni sipe sapa? Ni jadi kena sedang dengan nasi senang senang kali nama cene pak balia pak balia metu ibu rani. Harus gak aku keliling? Haruslah. Kau lah pergi cari lah. Kau keliling cari pau. Gimana kamu? Disuruh-disuruh pergi-pergi. Kau tidak pergi-pergi. Pergilah kau cari. Ha! Wacana di kampung kampung aga. Ulepa ni pasae. Pasa aga. Ulele maku tanya. Kutu ni pangapawe. Kutu ni pangapawe. Indok logo. Kegi rontok nak. Pau. Kegi rontok nak. Kegi rontok nak. Majalah ada negara ada permintaan masa. Kegi je rontok nak. Kegi. Mielu kau mewah mak rontok rontok. Saka. Rontok. Kau je pau mimoliang. Kahe. Wah di mata ipa kau mak rontok ini. Rontok aga. Akan ku rontokkan. Jadi apa je rontok makurui? Loh rontok aja. Kamanan ni nah. Kegi berjampu ni, jampu na. Jampu mato, iye, macukka mato. Jampu aga. Ah. Jampu aga. Jampu. Menolak dah koji-koji makan tak pula dah eron ni. Engkau memu ya. Engkau memu sah. Memang. Mako karo lopo na batuna. Mako kumati. Lopo pa tu. Nakana na susturo de. Salah-salah ni ka kamu. Astagfirullah. Astagfirullah. Mako karo lopo na de. Kita kak gere. Lah kada alakai ko anti mem ite anu ta. Mako karo lopo. Ko maja ye. Mako ya mi maja ai. Nah melo mak miti, melo mak pasi bapa makar lagi makur lo puna, melo mak butikan. Nah pemuda mana penonton yang makar makur tu ngang apa? Ya aku ni agak nama pemuda yang penonton yang makar makur lo kasih bawa dekna. Bagaimana? Mau? Mewah moga. Wih. Mewah moga. Itu dokter we. Apare sawamu ya apa ya ukala dokter we na apare sama sunti to na mewa moga rate moga padanunna kada tema kada rate rate moga padanunna ya di rate mo aja mencapai tapi di mana-mana itu orang yang panjang giginya panjang tuh mulutnya panjang tuh nganunya.